Selamat bertemu kembali. Laporan terkini tren isi rumah keluarga berpendapatan rendah oleh Kementerian Pembangunan Sosial dan Keluarga MSF yang dikeluarkan kemarin menunjukkan bahawa jumlah keluarga yang menerima bantuan Comcare jatuh ke paras terendah dalam tempoh lima tahun pada tahun 2024. Namun pada masa yang sama, kes keganasan keluarga yang dirujuk kepada agensi perlindungan pula terus meningkat Mengapa terjadi dua tren yang berbeza ini sehingga menimbulkan persoalan apakah antara faktor-faktor yang memacunya dan apakah isyarat yang muncul berhubung tekanan yang sedang dihadapi keluarga-keluarga di sini. Dalam segmen analisis berita malam ini, dua kaki tangan Agensi Perkhidmatan Sosial memberikan pandangan. Laporan yang dikeluarkan oleh Kementerian Pembangunan Sosial dan Keluarga MSF baru-baru ini menunjukkan jumlah isi rumah yang mendapatkan bantuan kewangan sementara dan jangka panjang Comcare terus merosot pada tahun lalu. Sekitar 20,800 isi rumah mendapatkan bantuan jangka pendek hingga sederhana atau SMTA untuk keperluan asas mereka iaitu sekitar 9% lebih rendah berbanding 2023. Sementara itu, jumlah keluarga yang mendapatkan bantuan jangka panjang LTA kerana tidak boleh bekerja dan tidak mempunyai sokongan keluarga juga berkurangan hampir 7% kepada 3200 keluarga tahun lalu. Bagi Ketua Pegawai Eksekutif Agensi Hidmat Keluarga Alkin Singapura Encik Faris Fahmi, ini memang satu kemajuan awal yang positif. Namun ini tidak bermakna cabaran keluarga Singapura turut berkurangan. Malah, tambah beliau, masalah yang dihadapi keluarga-keluarga hari ini sebenarnya semakin rumit dan memerlukan bantuan yang lebih menyeluruh so ramai harus berdepan dengan pendapatan yang tidak lengkap dan mereka ada tekanan keluarga isu family conflict dan mungkin masalah kesihatan kronik juga so keadaan ini membuat mereka mudah terjejas bila ada krisis yang kecil seperti sakit hilang kerja dan atau masalah tingkah laku anak mereka so um masalah ni ada yang pelbagai ini memberi kerumitan masalah keluarga sekarang di Singapura. Bagi banyak keluarga ini, pendapatan yang tidak stabil menjadi antara punca utama kerumitan itu. Malah, hampir 40% keluarga bergaji rendah di bawah Comlink Plus tidak mempunyai seorang pun ahli keluarga dengan gaji tetap pada hujung 2024. Walaupun terdapat pelbagai peluang dan sokongan tambahan disediakan untuk golongan ini, ramai antara mereka, kata Encik Faris, berdepan keperluan yang kompleks dan menanganinya mengambil masa, kepercayaan serta sokongan yang diselaraskan. Ibu bapa selalunya memerlukan kerja yang boleh menyesuaikan jadual shift, macam shift work, menjaga anak yang kecil atau memenuhi keperluan perubatan ahli keluarga. So ramai ibu bapa mereka pilih macam gig economy macam kerja di Grab um, sebab pendapatan dia cepat dan jadual dia pun fleksibel. So walaupun kerja macam gini susah untuk dapatkan simpanan CPF dan perkembangan kerjaya jangka panjang pun su sukar juga. Namun tekanan berganda yang dihadapi keluarga daripada pendapatan yang tidak stabil hingga beban pekerjaan boleh menyebabkan mereka lebih terdedah kepada konflik dan malangnya keganasan keluarga. Menurut laporan trend isi rumah keluarga berpendapatan rendah MSF, jumlah kes baharu penderaan kanak-kanak tahap 2 iaitu kes berisiko tinggi menurun dari 2021 hingga 2023 namun meningkat semula tahun lalu. Dan kenaikan itu kebanyakannya dipacu oleh peningkatan kes penderaan fizikal daripada 888 kes pada 2023 kepada hampir 1,200 pada 2024. Menurut MSF, ini bermakna hampir tiga daripada seribu kanak-kanak golongan itu mengalami penderaan tahun lalu berbanding 2.4 pada 2023. Keluarga-keluarga yang menghadapi multi-stress atau tekanan yang pelbagai akan juga menghadapi risiko keganasan keluarga yang lebih tinggi. Apabila keluarga menghadapi cabaran dari segi keuangan, perumahan yang tak stabil atau kesihatan dan sebagainya mereka menghadapi tekanan tambahan di waktu begini cara mereka regulasikan emosi mereka juga akan terjejas apabila ini berlaku risiko keganasan juga akan meningkat Sungguh pun demikian, Cik Nuraida menambah bahawa masyarakat kini ada lebih banyak ruang untuk peka dan lebih bersedia membuat laporan sekiranya berlaku keganasan. Cik Nuraida menekankan keluarga yang mengalami pelbagai cabaran bukan sahaja keganasan keluarga harus mendapatkan bantuan secepatnya supaya isu dan kesannya tidak berlarutan. Ini terutamanya kepada kanak-kanak yang impaknya mungkin hanya kelihatan pada masa akan datang kesan-kesan yang kami lihat terutamanya terhadap anak-anak ialah apabila mereka terjejas dari segi pembelajaran, dari segi emosi mereka, dari segi cara mereka ataupun behavioral wise di sekolah ataupun dengan dengan anggota keluarga di rumah. Kadang-kadang mereka menjadi lebih isolated ataupun tidak tidak mahu Uh, bercampur orang tak tak mau uh, bercerita kadang-kadang um, uh, dari segi development mereka pun akan terjejas uh, mungkin tidak dilihat uh, dalam waktu singkat tapi dalam jangka masa panjang akan ada kesan-kesan uh, atau impak uh, di uh, ke atas diri mereka.